yang menghadir Rasul pada akhir Nabi Bungsu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nampaklah jangan baginda tidaklah kita menyakmati nikmat iman dan nikmat Islam Amma ba'da Jadi kita mulakan kitab Al-Waluddin Sifat Ufruh Pada buku surat 24 Masih lagi bincangkan perkenaan dengan sifat Basarun Basar Ataupun Al-Basar Kita mulakan sikit dan saya buka habis kitab Bertajuk Basar Basar artinya melihat Basar artinya melihat tidak Basar artinya sifat melihat. Kalau melihat Surat 24 Itu adalah hasil daripada sifat basar Maka dikatakan Allah Ta'ala melihat dengan sifat pelihat. ha, Basar itu sifat melihat. Bukan melihat Melihat itu oh, kata kerja Verb tapi kalau basar ni kata sifat Daripada sifat basar Maka Allah Ta'ala kerja melihat Oleh itu sifat melihat Sifat pelihat itu adalah asal sifat Adapun melihat itu adalah hasil daripada sifat pelihat Dikatakan Allah Ta'ala melihat dengan sifat pelihat Allah Ta'ala melihat dengan sifat basar kita melihat juga tapi kita melihat bukan dengan sifat perlihat kita Kita melihat dengan apa ni? Mata Itulah beza melihat kita dengan melihat Allah Allah Ta'ala melihat dengan sifatnya basal Kita melihat dengan sifat namanya mata Dengan perantaraan namanya mata Bukan dengan sifat namanya mata Dengan perantaraan namanya mata Kalau saya tanya apa hukum sifat basal Tuan-tuan jawab wa Wajib Iaitu tak tergambar dia akal tiada Mana mesti ada Akal saya tak boleh terima Allah Ta'ala Tak ada sifat basah Kalau Allah Ta'ala tak ada sifat basah Nescaya Allah Ta'ala bersifat dengan lawan Dia sifat basah Namanya umyun Maksud umyun Buta Betul Dan kalau saya tanya lagi Apa hukum sifat buta pada Allah Ta'ala Tuan-tuan jawab Mustahil Nampak? Tadi wajib Lawan kepada wajib mustahil. Dia kata begitu. Maka mustahil buta. Buta tulis apa ada kitab ni tangan tu dengan pen ni tulis umyun buta. Kalau orang tanya apa hukum umyun pula pada Allah Taala. Tuan-tuan jawab mustahil. Mustahil itu makna tak tergambar dia akal ada. Mana mesti tak ada. Jadi satu orang dia kata Allah Taala ni dia kata Bersifat dengan sifat buta Allah Ta'ala ni buta Apa hukum dia? Apa hukum orang kata Allah Ta'ala buta? Apa hukum dia? Ha? Apa ni? Bukan-bukan Kalau satu orang dia kata Allah Ta'ala itu buta Dia yakin Allah Ta'ala itu buta Apa hukum pada orang tu? Kufur Kufur lah Ya? Maka Allah Ta'ala buta kalau Allah Ta'ala buta Kita telah isbatkan sifat kekurangan kepada Allah Ta'ala Sebenarnya kita Natal-natal pun tak buta Ada mata Boleh melihat Tiba-tiba Tuhan mencipta kita buta Kalau Tuhan tu buta ya Tuhan nak mencipta kita Dan menilai kita Perbuatan kita baik Buruk kita baik Dapat pahala Buruk berdosa ha? Buat maksiat berdosa Kalau Tuhan tu buta ya Tuhan nak bagi pahala kita ya Tuhan nak bagi dosa ha? kepada kita sekiranya kita melakukan kemaksiatan. Kufur jawapannya eh. Kalau orang dia kata Allah Taala buta kufur. Lagipun berlawanan dengan firman Allah. Ini dia firman Allah. Dalilnya firman Allah Taala tulis itu dalil naqli. Dalil naqli makna pindah daripada al-Quran masuk dalam mata pelajaran tauhid. Ya, bagi dalil naqli. Firman Allah Taala tulis itu surah al-hujurat ayat 18 dia tak tulis eh ya? dan kita mesti simpul sangat <tuh> wallahu basirum bima ta'malun ta wallahu dan sesungguhnya dan Allah taala basirum bima ta bima ta'malun ta maka melihat dengan barang yang kamu kerjakan dengan perbuatan yang kamu kerjakan dengan segala yang kamu kerjakan barang itu boleh di uh, di uh, dipahamkan adalah segala yang kamu kerjakan perbuatan yang kamu kerjakan ya itu surah al-hujurat ayat 18 al-hujurat ayat 18 ambil tajwid sikit wallahu Allah itu dipanggil lafzul jalalah Lafzul jalalah maknanya lafaz yang maha mulia. Dia sudut panjang mat asli mat tabi'i wallah. Tetapi dia sudut ketebalan dan ke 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 dalam ke, kenipisannya ke, dia kategori tebal. Dia panggil lafzul jalalah bit tafkhim. Sebab sebelumnya waw tu baris atas. Oleh itu dibaca dengan wu, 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 wallah. Tapi ada satu lagi bismillahirrahmanirrahim wa billahi nah bismillah lafzul jalalah bitartiq dengan oh kali Allah boleh baca tebal boleh baca nipis ya ya boleh baca tebal boleh baca nipis ya kalau dengan beberapa uh, atas sama depan sebelumnya maka Allah dibaca dengan tebal wallah dia baca wallah we wallah macam wallah macam orang ikut tebal dia ikut Pakistan dan India insyaallah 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 jadi dia baca Allah tu dengan talqiq ya sedangkan kita mampu je baca dengan tafkhim insyaallah nah, dah dah insyaallah insyaallah ya Allah, Allah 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 Tak kita mampu buat betul buat betul jangan ikut ikut sebab Allah itu dia ada bacaan sel tafkhim tebal kalau tebal tebal sempurna kita mampu Lainlah dalam lidah India, lidah Pakistan, dia tak boleh, dia susah. Allah tu susah pada La, boleh. Insya Allah boleh. InsyaAllah. InsyaAllah. Allah Alla wa akbar ta Allah. Tak, dia azan nah. Jadi kita boleh baca tebal. Wallahu. Basi. Rum bima ta'amadun. Basi rum tanwin tumba iqlam. Dulu saya mengaji di Masjid Abu Bakar Tumulu. Tahun 1994. 1995, 1996. Dulu Ustaz Kamarudin baca setiap pagi pagi uh, apa namanya pagi Ahad. Nah, kalau bahasa pas subuh betul ada pula baca Quran, betul dia ada uh, usrah-usrah nakib-nakib dia. Ingat saya antara nakib saya saja. bila iklam ni dia kena tutup tak habis tutup. Tanwin tu dengan ba. Jadi dia tu dia keluar huruf mim tapi tak habis tutup. Jadi wallahu basirum sallallahu dia kata boleh letak satu kertas di bibir tapi tak katuk habis. Bila saya buat kerja yang sama, saya baca pula dengan syekh-syekh saya di Seria mereka tidak setuju itu kaedah. Dia kata kenapa? Eh, Masalah tak tutup Eh pun tu tutup, tu keluar huruf mim di situ. Ni bukan mesti tahun Semani. Kalau tahun Semani dia ada mim di situ. Yang dia ada mim. Mim ni tak sempurna sebutannya kecuali dikatuk bibir bawah dan bibir atas. Dia kata tutup betul dia kata. Wallahu basirum tutup mulut. Betul. Dipanggil ikhlak tukar tanwin pada mim. Tanwin itu adalah nun. Bila bertemu temu dengan dia akan keluar huruf mim. Basirum bima asli ta'malun ta ma'ari sukun. boleh baca 2 4 6. Ini adalah surah Al-Hujurat, surah yang ke-49 ya. Dan, dan ayatnya adalah ayat yang ke-8. Wallahu basirum bima ta'malun. Ta Allah Ta'ala maka melihat dengan barang yang kamu kerjakan. Ini dipanggil ayat yang muhkamat. Dia tak ada double meaning. Dia bukan ayat mutasyabihat. Dan ini adalah dalil qat'i. Dalil qat'i makna dalil yang sahabis premium dah. Dah hebat dah. Dah tuntas. Tak boleh dipetikai dah. Dia bukan dalil zamni. Dan itu adalah Pemainan dalam bab istidlal lah tapi saya nak kata dalil ni kuat sungguh sebab tidak ada satu pun sifat 20 itu berdalilkan al-Quran Al hadis dengan dalil yang lemah kecuali semuanya dalil kuat-kuat belaka ya ha, jadi tak betul orang kata ngaji sifat 20 sifat-sifat yang 20 itu berdasarkan kepada akal Yunani semata-mata tidak tepat ya kerana di situ ada dalil naqli dan situ ada dalil akli di sini tak ada dalil akli Dia ada dalil akli Wallahu basirum bima ta'malun ta Ada dalil akli, akal Tapi bukan akal orang minum ketong Akal pada ulama yang cerah ya? Akal yang tuntas Kalau dia membuka bukan cara dia fikir Orang yang sihat akal kata betul-betul Betul-betul sungguh awak kata ni Dah, ha, Tak boleh disangkal lagi Betul sangat Iaitu dalam akal macam ni kalau Allah Ta'ala tidak bersifat dengan sifat basar, sifat perlihat nescaya Allah Ta'ala bersifat dengan lawannya sifat basar, sifat umyun, iaitu bu, buta. Adapun sifat buta itu sifat kekurangan. Betul? Dan sifat kekurangan itu tidak layaklah kepada Allah Ta'ala. Maka tenafilah sifat buta pada Allah Ta'ala. Dan isbatlah sifat basar pada Allah Ta'ala. Itu cara kita fikir secara logik yang simple. Panggil simple logik. Betul ya? Kalau Allah Ta'ala tak bersifat dengan sifat basar, tentulah Allah Ta'ala melawan ber, uh, bersifat dengan sifat lawannya. Gini, kalau tak tinggi, mesti rendah. Tak. Nah. Kalau tak besar, mesti kecil. Tak. Nah. Kalau tak jauh, mesti dekat. Tak. Nah. Kalau tak dalam, mesti cetek. Tak. Nah. Kalau tak lelaki, mesti perempuan. Tak. Nah. Ah, begitulah seterusnya. Ya, kalau tak cerah, mesti gelap. Ya, kalau tak licin mesti kesat. Kalau tak panas mesti sejuk. Nah, kalau tak bersifat dengan sifat pelihat, tentulah Allah Taala itu buta, buta sifat kekurangan. Saya tak tak boleh memikirkan betapa Allah Taala bersifat dengan sifat kekurangan. Kerana sifat kekurangan itu adalah mustahil pada Allah. Maka Tanafilah sifat umyun pada Allah, buta pada Allah dan isbatlah sifat basar bagi Allah Subhanahu wa taala. Boleh ya? Dan kita sebut yang sudah Allah taala hanya melihat yang melihat hanya yang ada sahaja. Dan Allah taala tidak melihat benda yang tidak ah, tidak ada. Kan saya bagi contoh Haji dulu kan. Ha, anak ada tujuh Yang tujuh Tuhan melihatnya. Saya tanya pula, anak yang ke sebelah tu lihat dah. Tiap tu lihat ni. Ha? Eh, lihat tak lihat? Ha? Tidak melihatnya sebab tidak wujud. Sebab kaedahnya mudah saja. Kullu <tuh> mawjudin yasihu ayyura wa yusma'u. Ni kaedah eh? Sebab dah letak, dah letak ni, saya kena tulis jugalah kullu mawjudin yasihhu ni kata dah lama eh ayura wa yusma'u kullu setiap mawjudin yang ada yasihhu sah diangkat ayura untuk dilihat wa yusma'u um, wa dan didengar asal ada dengar lihat yes kalau tiada maka tidaklah dia melihat dan tidaklah dia dengar. Itu logik saja ya. Benda ada Tuhan melihat, Tuhan mendengar. Benda yang tak ada Tuhan tidak melihat dan Tuhan tidak dengar. Tuhan hanya melihat benda yang ada tetapi tidak melihat benda yang tak ada. Maka patut bagi orang mukmin Musa 25 atas sekali. Mutaqiq yang beriktikad bahawa ia meyakinkan Allah itu <coughs> Alhamdulillah Maha melihat akan segala apa yang diperbuat olehnya kita kena yakin bahawa Allah Ta'ala melihat apa yang kita buat sama ada apa yang kita buat itu bersifat zahir dengan anggota zahir yang tujuh mata, lidah, telinga perut, faraj ini kemaluan, dua tangan, dua kaki dan ya. ada tujuh anggota zahir Allah Ta'ala melihat dan ada juga anggota batin yang satu iaitu ha hati. Itu pun Allah Taala melihatnya. Ya. Banding dengan anggota zahir, anggota batin lagi berat dosa kalau dia buat. Ya. Maksud saya adalah okay, anggota zahir, tangan curi, kaki melangkah ke disko, mata melihat porno. Ya. Lidah mencaci maki orang, mengutuk orang. Telinga mendengar umpatan orang. Zahir tapi tak sampai kufur. Kalau buat maksiat, Cuba dengan hati. Seteruk-teruk so, maksiat hati syirik kepada Allah. Hati dia tak terima, Allah Ta'ala tak ada. Ha. Lagi teruk. Nah, maksudnya, kekufuran ni tu dosa bukan pada tangan. Orang-orang kafir. Nah, dosa bukan pada mata. Kafir tu. Dosa bukan pada telinga. Isu kafir ni isu hati dia. Hati dia tak boleh terima Tuhan. Tak boleh terima Allah Ta'ala sebagai Tuhan dia. Jadi, maksiat hati lagi besar daripada maksiat anggota yang zahir maksiat batin eh, ada. syak pada wujud Tuhan bukan duduk di tangan, bukan duduk di mata bukan duduk di kemaluan ya? Yeah. syak kewujudan Tuhan Isunya ni dia hati ha, ada tak ada Tuhan ni hati dia fikir Tuhan tak ada dah Tuhan ah, berat awak ni awak ni yakin Tuhan ada kalau awak syak 50-50 entahkan ada, entahkan tak ada, entahkan ada itulah seteruk-teruk maksiat mempertikaikan kewujudan Tuhan meragui kewujudan Tuhan. Jadi kena yakin. Sebab tu dia kata, oh, mesti meyakini. Allah Ta'ala itu maha melihat akan sama akan segala apa yang dibuat olehnya. Sama ada yang zahir ataupun yang batin. Zahir ni mana? Anggota tujuh zahir saya sebut tadi. Anggota batin mana satu? Batin hati kita telah. Oleh kerana itu, hendaklah selain dia menjauhkan diri dari perbuatan maksiat serta memperbanyakkan amal kebajikan semata-mata kerana Allah. Sebabkan kita yakin Allah Taala sentiasa melihat kita setiap detik tika tanpa gagal, luar dan dalamnya. Maka bila kita tahu kita ni sedang diperhatikan Tuhan hendaklah kita memperbanyakkan amal kebajikan semata-mata kerana Allah. Ini satu sikap atau sifat yang bagus dan tasawuf dipanggil muraqabatullah. Ai tak faham muraqabatullah. Muraqabatullah maknanya sentiasa merasakan diri kita diawasi Tuhan. Bila orang buat maksiat, dia buat maksiat, dia rasa Tuhan tak tengok dia, tak? Ha, dia rasa Tuhan tak nilai dia dia rasa Tuhan biarkan dia saja dengan maksiat yang dia buat tanpa ada apa-apa balasan di akhirat sana. Dah. Bila ada muraqabatullah dia nak buat jahat pun dia fikir dua tiga kali. Nah. Saya nak rumah malam-malam dia menyamar keluar tengok rakyat jelata dia. Dah. Tengah-tengah malam ada susu. Dah. Dia nak campur susu dia dengan air. Anak dia kabar Mak oh, jangan buat begitu nipu orang. Susu campur dengan air. Nah, dapat banyak sikit padahal banyaknya air. Susu tak berapa ada. Nah. Mak dia khabar, mana ada orang. Nah. Uh, Amirul mana ada malam-malam ni. Buat anak dia khabar. memang malam Amirul Mukminin tak ada malam ni. Tapi Allah ada. Dia melihat. Mak dia pun sentak, jentak. Insaf. Lepas saya nak Bagus betul perempuan ni. Buat menantu dia. Tak? Nah, daripada keturunan tu lah lahirnya. Satu lagi seorang pemimpin hebat nama Umar bin Abdul Aziz. Tak? Nah, sebab perempuan ni warak. Soleha. Dia buat menantu. Tak? Nah, Kawin dengan anak dia. InsyaAllah nanti kita akan sambung sifat kalam. Lepas raya nanti. Panjang umur, murah rezeki. InsyaAllah. Qala al-muallif rahimahullah. 5 minit sudah ini. Wa nafa'na bihi wa